Berapa kerap pesakit perlu menjalani rawatan di Kuhen Energy House untuk hasil yang terbaik? Okey, di sini kita perlu melihat time frame pesakit tersebut lah. Contohnya macam kalau dia acute stage di mana dia minor sahaja, mungkin kita boleh plan rawatan dia mengikut package kita dekat sini. Contoh ada 11 package, 15 kali, 11 kali dan 30 kali. Kalau yang acute kita boleh pilih yang 11 cc ataupun 15 cc sebabkan dia masalah yang simple saja. Tapi kalau yang chronic stage, kita memerlukan rawatan yang berkala. Jadi kita memang sangat-sangat suggestkan family untuk ambil rawatan yang berkala. Contohnya seperti 30 sesi. Kalau anda ada sebarang pertanyaan, boleh komen di bawah atau DM kami di profil sekarang.